Hai, bersama lagi dengan Pak Cik Kebun hari ini. So, Pak Cik Kebun hari ini nak tanam satu tanaman yang sayuran yang sangat sedap kalau kita rebus. Okey. Tapi tanaman ni selalunya akan diserang penyakit. Jadi macam mana kita nak elakkan serangan penyakit semua tu? Dan juga kita nak bagi pokok kita tumbuh dengan elok dan segar. Okey. Jom saksikan Pak Cik Kebun. Okey, hai, bersama lagi dengan Pak Cik Kebun. So hari ini Pak Cik Kebun nak tunjukkan satu tanaman kita macam mana kita nak tanam brandy. Silap. Bendi. Okey, bendi. Okey. Pokok bendi ni sebenarnya dia senang je nak tumbuh dan dia senang nak tumbuh dan dia cepat sangat membesar. Tapi masalah dia sering diganggu oleh makhluk perosak. Jadi macam mana kita nak elakkan makhluk perosak tu serang dia? Dan macam mana kita nak tanam supaya pokok bendi ni tidak mati? Selalunya orang selalu akan growkan dalam tanah. Bila dia tumbuh je dalam 5 cm, selalunya kat situlah akan terjadinya pokok matilah, pokok tiba-tiba terputus, tertumbang dan sebagainya. Jadi macam mana nak elak benda-benda macam tu? So nanti Pak Cik Kebun akan tunjukkan caranya. Okay. So first Pak Cik Kebun nak tunjukkan macam mula-mula sekali. Step yang paling pertama kita nak growkan dulu daripada biji benih. Okay. So anda boleh dapatkan biji benih macam ni. Okay, kat kedai banyak orang jual. Okay, biji benih ni. So bila dah dapat, dah beli, so kita boleh tengok. Inilah dia rupa biji benih dia. Okay, dia bulat-bulat macam ni. Dia sebenarnya biji-biji yang kat dalam bendi ni, dia just belah dua, dikeringkan. Inilah dia. Okay. So kita akan mula dulu tanam ni dulu. Tapi yang penting sekali adalah medium tanaman. Okay. So pemilihan tanah tu sangat penting untuk kita tanam ni supaya dia tumbuh. Ada orang dia tanam biji ni kan dalam tanah hitam biasa, tak tumbuh. Kenapa tak tumbuh? Walaupun dah siram dah hari, tak tumbuh-tumbuh juga. Itulah kesilapan yang selalu berlaku. Okay. So kalau kita tengok kat sini, kat belakang ni dia dah tunjuk dah tanah macam mana dan dia perlukan. Lepas tu apa perlu buat bila pokok dah mula tinggi. Serta kat sini boleh tengok dia suruh tanam 2 biji benih dalam satu lubang dan siram 2 kali sehari. Okey. Tapi bila dah buat ni pun still tak jadi juga. Still pokok tak tumbuh-tumbuh juga. Ataupun tumbuh je mati. Maksudnya pokok tu kecil lagi dah mati. So macam mana sebenarnya? Okey. So first kali seperti biasa Pak Cik Kebun ketunjukkan gunalah tanah kompos buatan sendiri ni. Okey, tanah organik macam tanah kampung. Okey. So tanah ni penting, kena buat. Okey. So kalau bagi tertanya-tanya macam mana nak buat tanah ni, boleh tengok video Pak Cik Kebun yang sebelum-sebelum ini. Banyak Pak Cik Kebun tunjuk. Okey. Banyak Pak Cik Kebun tunjuk cara-cara nak hasilkan tanah ni. Okey. Tanah ni sangat berguna, sangat-sangat berguna. Okey. Macam-macam jenis sayuran boleh tanam nanti guna tanah yang sama. So anda buat satu jenis tanah yang sama tapi boleh guna untuk banyak-banyak jenis tanaman. Okey. So hari ni kita tanam bendi, kita guna tanah ni. So macam biasa sukatan tu penting. Okey, sukatan untuk guna tanah organik buat campuran sendiri. Pak Cik Kebun ni ada sukatan dia, bukannya main ambil je. Okey, ada sukatan dia. Okey, first isikan dulu dalam pasu untuk base dia tu dengan tanah hitam biasa. Itu penting. Okey, tanah hitam biasa. Kita tak gunakan 100% tanah ni. Sebab apa? Sebab dia tak perlu pun sangat. Sebab pokok ni ada pokok jenis yang besar dan kuat. Jadi bila pokok jenis besar dan kuat ni, dia tak perlu sangat terlalu banyak medium yang ini. Okey, medium tanah macam tanah kampung. Yang ni kalau nak guna 100% boleh untuk pokok jenis yang herba. Pokok jenis herba contohnya macam daun sup, daun ketumbar, daun bawang, ataupun pokok pudina, boleh guna 100%. Tapi untuk yang
pokok-pokok yang besar macam ni, yang kuat. So lebih baik kita buat campuran macam ni. Okey. Okey, so sekarang kita akan ambil, okey, since dah isi dah dalam pasu ni, okey. Separuh, lebih kurang dalam separuh pasu. Okey, separuh pasu. Kemudian baru kita akan top upkan dengan tanah organik macam tanah kampung ni. Okey, kita akan ambil dulu 1 scoop. Okey. Dua scoop. Kita hanya isi sampai ring ini saja. Okey, ring ni. Sebab dia tak perlu banyak tanah ni. Melekat. Kena ambil ini. Okey. Dia agak lembap sikit sebabnya pakcik kebun baru tambah lagi campuran yang hasil buangan dalam ni. So dia akan lembap sikit. Sepatutnya dia kering. Bila dah lama-lama nanti dia akan kering. Dan jangan risau, bila buat campuran tanah organik macam tanah kampung ni, dia tidak akan berbau. Yang penting ikut step yang macam pakcik kebun tunjukkan dalam video-video pakcik kebun sebelum ni. Okey, macam mana nak buat tanah organik macam tanah kampung. Okey, so dah hampir sampai. Sedikit lagi. Okey, dah cukup. Okey. So dah cukup ni. Okey, so ini kita boleh ketepikan dulu. Okey, so kita akan fokus sini. Okey, dah siap tu. Pakcik kebun selalunya tanam bendi ni, kan? Pakcik kebun tak adalah ikut sangat dia punya belakang ni, sebabnya dia lain orang, lain caranya. Macam tu. Jadi pakcik kebun hanya tanam 1 biji je dalam 1 lubang. Okey, kita ambil 1 biji. Okey, 1 biji. Kita galikan betul-betul kat tengah. Sedikit saja gali. Letakkan. Okey, dah letak. Tutupkan saja. Okey. Okey, once dah tutup, okey, kita boleh terus letakkan di tengah panas. Okey, biarkan cahaya matahari. Tapi itu yang seperti yang dia cakap, letak tu mana? Pakcik kebun akan letakkan macam kat tepi ni. Nampak cahaya matahari masuk sikit-sikit ni. Pakcik kebun jangan letak tepi tu, biar dia tumbuh betul-betul dulu. Biar dia tumbuh 21 cm dia tu. 1 cm, 2 cm sampai 5 cm. Lepas tu barulah letak kat luar. Biar cahaya matahari straight direct. Ini supaya anak pokok tu dia tidak terlalu terdedah. Dan kita tak tahu malam-malam ada apa lalu atas ni kan. Mungkin tikus ke apa ke, kucing ke. Jadi itu adalah penyebab kenapa anak pokok tu mati. Tu pun ada salah satu faktor juga. So sekarang kita akan tunggu dia tumbuh dulu. Okay. So kita tunggu dia tumbuh. Lebih kurang dalam masa 1 minggu ya. 1 minggu besarlah dia. Okey, setelah 1 minggu maka besarlah ia. Nampak? Ni dah panjang dah. Okey, so anda boleh nampak dia dah mula tinggi. Tapi anda tengok sini, batang dia masih lagi lembut. Okey, masih lagi lembut. Nampak? Dia masih lembut. Jadi dia mungkin akan kiri kanan lama-lama dia akan patah kat sini. Inilah dia teknik yang paling penting yang pakcik kebun nak tunjukkan. Adalah anda perlukan 3 batang lidi. Okey. Kenapa 3 batang lidi ni? Sebab kita nak support pokok ni. Kita tak nak bagi dia tumbang. Tengok angin bertiup, dia dah bergoyang-goyang. Nanti lama-lama dia akan patah. Bila dia start patah sini, itulah menyebabkan pokok mati. Itulah yang menyebabkan selalu orang gagal tanam bendi ni. Sebab apa? Sebab pokok tumbang bukannya sebab binatang buas ke apa, sebab angin bertiup dia patah kat sini. Itulah menyebabkan dia mati. Tu yang selalunya gagal kan. Lepas tu patah semangat. Jangan macam tu. Okey. So pokok dah tinggi ni. Ini lebih kurang dalam 20 cm. 15 cm. Lebih kurang 15 cm.
So sekarang ni anda perlukan 3 batang lidi ni, just cucuk saja. 1, 2, 3. Okey, dan letakkan pokok tu kat tengah-tengah. Pastikan daun dia di celah-celah antara lidi tu. Sebab kita nak jaga dia. Okey. So anda kena support dulu pokok ni, okey? Support dia. Jangan bagi dia mudah je tumbang, okey? So nak support dia, buka macam ni. Jangan bagi tertutup sangat ke atas tu. Sebab nanti dia akan meninggi. Dia akan meninggi lagi. Okey, dia akan meninggi lagi ke atas. So kita akan support dia dulu. Macam ni. Okey, dan ikatkan bahagian ni. Okey, ikatkan bahagian ni. Okey, kita akan ikat dulu. Okey, so kita akan dapat satu tali. Okey, kita ikat kat sini, tak perlu terlalu ketat. Okey, ikat biasa-biasa je. Okey. Okey, dah siap. So biar dia boleh terbuka. Okey. So pokok nanti dia akan terus naik ke atas. Jangan risau. Okey, dengan adanya support ni, pokok akan terus naik ke atas sampailah dia punya batang ni betul-betul kuat. So inilah yang paling penting yang anda kena lakukan, okey, untuk support pokok ni supaya batang dia dah betul-betul kuat untuk dia berdiri sendiri. Ini yang penting. Kena betul-betul jaga macam ni. Barulah pokok anda, okey, akan dapat bertahan lama dan hidup sampailah mengeluarkan balik hasil. Okey. So lagi satu lagi, Pakcik Kebun nak tunjukkan. Sekiranya anda beli biji benih macam ni, okey, lebih baik anda seal balik di sini supaya nak kekalkan kesegaran biji benih ni. Sebab kita takut nanti biji benih ni mati. So kita seal balik kat sini. Untuk jagalah, maybe next time nak tanam lagi, so boleh buka balik. Tak ada masalah. So inilah dia. Nak tanam kacang bendi mudah sangat. Okey, mudah sangat. Guna biji benih pun boleh hidup. Okey. So bendi ni selalu ambil masa agak lama juga. Dalam mengikut Pakcik Kebun pernah tanam dulu dalam 2 bulan juga. 2 bulan. Jadi teruskan membaja, teruskan siram, dan paling penting teknik yang terbaru yang Pakcik Kebun kongsikan tu adalah teknik kita tukar tanah. Okey, tukar tanah. Bukan cabut pokok, tapi tukar tanah dengan tanah organik yang kita dah buat ni. Yang ni. Tanah organik yang ni. Okey. So penting tanah organik ni. Ini harus dibuat kat rumah. Memang sangat-sangat harus dibuat kat rumah. Tanah organik ni sangat penting. Ini merupakan satu keperluan untuk anda nak tanam pelbagai jenis pokok sayuran supaya dia naik elok, cantik, segar. Okey. So, selamat mencuba untuk tanam kacang bendi. Kacang bendi. Selamat mencuba tanam kacang bendi dan semoga berjaya. Okey. Nanti kalau dah berjaya nanti jangan lupa share dengan Pakcik Kebun. Bagi tahu Pakcik Kebun dah berjaya. Okey. Dan kalau anda ada teknik-teknik yang lebih menarik, kongsikan saja. Okey. Ilmu itu percuma, kongsikan saja. So yang ni dah boleh letak dekat luar rumah. Okey, biar dia kena panas secara direct. Sebab apa? Sebab dia dah ready untuk terima cahaya matahari. So jangan lupa tag Pakcik Kebun, kongsikan gambar yang anda dah berjaya. Okey. So selamat mencuba.
you.